Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat kimchi fried rice. Jom kita start. Okay, first kita goringkan daging. Kalau korang nak pakai lauk lain pun boleh juga. Okay, kemudian masukkan 3 ulas bawang putih, 1 cawan kimchi. Okay, jus kimchi tu korang jangan guna lagi, letak kat tepi dulu. Kemudian masukkan sedikit garam. And then gunakan 2 sudu gochujang ataupun chili bo Korea ni. And then masukkan 1 mangkuk besar nasi putih. Kacau. Kemudian masukkan lebihan jus kimchi tadi. And then tambahkan sedikit sesame oil, daun bawang. And tu je lah, dah siap lah. Nasi goreng ni sedap. Kalau korang nak hidang dalam pinggan pun boleh, nak hidang dalam kuali macam tu pun boleh juga. By the way kan, bila makan kimchi ni tiba-tiba teringat dekat grup K-pop aku kat Korea tu. Rindulah nak buat video macam dulu-dulu.